Syekh Burhanuddin Ulakan ini, beliau secara langsung berguru dengan Syekh Abdul Rauf As-Singkil. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan sekalian, hari ini saya ingin kongsikan kepada rakan-rakan tuan-tuan dan puan sekalian yang mana hari ini saya berada di perkarangan, okey, makam Syekh Burhanuddin. Okey, Ulakan, Syekh Burhanuddin Ulakan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pada hari ini apa yang ingin saya kongsikan adalah jangan lupa follow search dekat FB anda Songkok Putra Eksklusif, tekan button like, follow and share. Raya dah nak dekat ni kawan-kawan. Jadi Ulakan tu adalah nama daerah ini, dan saya hari ini berada di perkarangan makam Syekh sebut yang boleh kita cari di daerah Pariaman, okay? Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Syekh Burhanuddin ini merupakan ulama besar Minangkabau. Dan secara ringkasnya, Syekh Burhanuddin ini beliau berguru dengan secara langsung kepada Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Itu Syekh Abdul Rauf As-Singkili adalah ulama besar di Aceh. Jadi Singkil iaitu Aceh, maksud Singkil itu adalah di daerah Aceh lah. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Syekh Abdul Rauf As-Singkil adalah ulama yang menterjemahkan Al-Quran dalam bahasa Arab kepada bahasa Malaysia. Dalam bahasa Melayu lah, senang dikatakan, bahasa Nusantara. Jadi ini kita sama-sama, okay, untuk menziarah, untuk berterima kasih kepada beliau kerana dengan adanya beliau, beliau telah menyebarkan agama Islam, telah membetulkan akidah, okay, umat Islam di Minangkabau pada dulunya lagi. 6.5 hours later. Dan ketika mana beliau meninggal dunia, dikatakan oleh penduduk kampung ini, ketika beliau meninggal dunia, jasad beliau, kata anak murid beliau ataupun penduduk kampung di sini, tidak nampak atau tidak diketahui. Maksudnya secara mudah, dalam bahasa mudahnya, hilang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang dapat kita gambarkan ialah jasad tak ada ketika beliau meninggal. Jadi didengari oleh penduduk kampung selawat dan zikir yang kedengaran sangat kuat dan diikuti oleh seluruh penduduk kampung dan anak murid beliau, sehinggalah terbentuknya, okay, diiringilah zikir tadi, selawat tadi, sehinggakan terbentuk satu kubur atau makam di dalam hutan. Dulu kawasan ini adalah hutan, okay, kawasan sekarang adalah hutan-hutan. Jadi terbentuklah makam kubur di tempat tu. Jadi tak ada orang hidup dalam hutan, jadi ada makam yang baru sahaja. Jadi anak murid yang mengesahkan, itulah makam guru beliau, Syekh Burhanuddin Ulakan. Jadi jom sama-sama kita saksikan, kita tengok bagaimana suasana persekitaran di makam ini. Okay. Jadi ini silah pengajian Syekh Syekh Burhanuddin ini, iaitu daripada Tarikah Syatariah dan sampai kepada Rasulullah, okay. Daripada sahabatnya iaitu Sayyidina Ali dan
diteruskan oleh anaknya Sayyidina Hasan Sayyidina Husin. Husin terus sehingga turun ke 25, iaitu Syekh Burhanuddin Ulakan. Assalamualaikum. Dari mana tadi? Dari Malaysia. Dari Malaysia. Ya, rumah. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Kembali kami Nangkabau mengamal agama Islam. Itulah sampai kini, alhamdulillah. Musim pengikut beliau itu cukup banyak. Umumnya Sumatera Barat lah dulunya. Ini kan lah banyak orang tu baca suka Maliyah kan. Seperti Muhammadiyah, Nasabandi. Nasabandi beliau ke Satariah. Ya, Satariah. Satariah. Tarikan Nasabandi. Beliau ke duo itu bisa nyokos saya itu duo tu. Tapi ajaran Nasabandi semua Satariah. Oh, duo. Tapi beliau ke di situ dia kembangkan tarikat Satariah. Satariah. Yang sebelah tu maka apa tu? Sebelah tu muridnya pertama namanya Syekh Abdul Rahman. Beliau tetangga Syekh Burhanuddin itu sahabatnya. Itu sekatip majulelo. Apa sejarah Ungku Saliah kau ni? Siapa Ungku Saliah ni? Ha? Ungku Saliah? Ba. Siapa ni? Atu awak atau apa? Atu awak.